Lelaki romantik wujud ke dekat dalam dunia ni? Atau ia hanya wujud dalam khayalan penulis? Yalah, sebab kita tahu pasal lelaki romantik ni pun dalam novel juga. Jadi, betul ke wujud? Hai, saya Hana and you're watching my BookTube channel. Dan hari ini kita akan mengulas tentang sebuah novel karya Anna Lee yang bergenre romantik bertajuk Mencari Mr. Charming. Okey. Oops, terbalik. Okey. So, kalau korang nak tahu kisah ni pasal apa, pastikan korang tonton video ni sehingga habis. Tapi sebelum tu, seandainya korang baru di sini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan pastikan korang setkan bell notification dekat bawah tu kepada all notification untuk dapat update terkini mengenai video-video yang saya bakal postkan di channel ini. Okey? Saya adalah seorang yang tak berapa minat untuk membaca POV atau sudut pandangan pertama. Jadi bila saya tahu Anna Lee nak hasilkan novel ni dan bukukan novel ni, jadi saya berfikir-fikir, patut tak saya beli? Sebab saya tahu yang saya akan mengalami kesukaran untuk baca POV 1. Jadi saya pun macam, should I buy or should I not? Tapi bila memandangkan Hana Nurisa, dia ada buat cameo kat dalam novel ni, terus fikir macam, saya patut beli ni sebab saya kat dalam ni. Can you imagine that? Walaupun babak tu cuma sebaris sahaja. So, nak tak nak, saya pun terbeli novel ni. Just with a simple reason, buku ni dah berada dengan saya. Kalau korang nak tahu Hana Nurisa buat cameo dekat bab berapa, apa yang dia cakap, mungkin itu juga salah satu sebab ringkas untuk korang dapat buku ni. Who knows? Okey, Mencari Mr. Charming karya Anna Lee ini, dia mengisahkan tentang seorang gadis yang bernama Lara Alicia. Lara Alicia ni merupakan seorang penulis novel cinta yang tak berapa popular. Walaupun dia tak popular, tapi dia ada haters tegar. Dan haters ni namanya Indah Water. Indah Water, dia sangat tak sukakan watak-watak yang Lara Alicia tulis. Indah Water selalu menghantar email kepada Lara Alicia dan mengutuk karya Lara Alicia. Yang paling Lara Alicia sakit hati adalah bila Indah Water mengutuk tentang Prince Charming. Lara Alicia percaya Prince Charming itu wujud. Jadi, dia rasa tercabar. Dan dia mahu buktikan pada Indah Water yang Prince Charming itu benar-benar wujud. Anehnya, lelaki-lelaki yang dia jumpa semua tak suka baca novel. Semua menganggap novel cinta adalah satu novel yang tidak berkualiti dan sekadar picisan. Jadi bila dia, seorang penulis novel, dengar pula kutukan macam tu, mestilah dia rasa macam tercabar. Jadi terus dia teringatkan Indah Water. Sebab Indah Water sahaja suka mengutuk watak-watak dalam novel dia. Apakah mungkin sebenarnya ada antara orang-orang yang dia kenal itu adalah Indah Water, berselindung di sebalik nama Indah Water sebab tak nak lukakan hati dia. Kalau korang nak tahu siapa tu Indah Water dan kenapa Indah Water asyik mengutuk novel Lara Alicia, mengutuk hero-hero Lara Alicia, korang kena dapatkan novel ni. Macam mana nak dapatkan? Tengok description box. Okey? Yang menariknya tentang novel ini adalah di mana kita didedahkan dengan isu-isu dunia penulisan. Baik dari perspektif seorang penulis maupun perspektif seorang pembaca. Kalau dari perspektif seorang penulis, ada sesetengah penulis menggunakan babak-babak daring ataupun babak-babak yang melanggar hukum agama untuk menarik perhatian pembaca dan juga follower. Sebagai contoh, Lara Alicia sendiri ada buat kesilapan dalam menulis novelnya. Lara Alicia pernah memasukkan babak kissing di dalam novelnya dan itu menimbulkan kemarahan Indah Water
dan juga keluarga Lara Alisha yang membaca novel tersebut. Jadi, sudah tentulah Lara Alisha dimarahi oleh keluarganya, terutama bapa dan juga abangnya sendiri. Dan sebagai seorang penulis yang bertanggungjawab dan mengambil iktibar, dia mendengar apa yang ayah dan juga abangnya bagi feedback, maklum balas mereka, dan akhirnya dia mengambil pengajaran. Untuk novel seterusnya, dia tidak lagi meletakkan babak-babak tersebut. Dari perspektif pembaca, penulis selalu menulis dengan menggunakan template atau jalan cerita yang sama atau kita panggil sebagai klise. Kahwin paksa, penceraian, toxic relationship, kahwin, gaduh, cerai. Orang ketiga adalah template yang selalu dikitar semula oleh kebanyakan novel. Jadi, perkara ini membuatkan ramai orang pembaca menganggap yang novel Melayu semuanya sama sahaja. Selain daripada itu, apa yang penulis tulis adalah menjadi tanggungjawab penulis. Sekiranya baik yang penulis itu tulis, maka baiklah apa yang penulis itu dapat. Sebagai contoh, dalam novel ini, Lara Alisha telah menggambarkan watak-watak lelaki dalam novel Lara Alisha sebagai seorang yang romantik. Dan secara tak sengaja, pembaca wanitanya akan menganggap watak-watak lelaki adalah romantik. Dan ada satu watak dalam novel Mencari Mr. Charming, dia telah menghadiahkan novel Lara Alisha pada teman lelakinya dan dia mengharapkan teman lelakinya menjadi seperti watak lelaki dalam novel Lara Alisha. Jadi, perkara itu mengundang kemarahan teman lelakinya. Walaupun ada banyak babak yang menarik, ada certain bab ataupun isu yang saya tak berapa gemar dalam novel ini. Sebagai contoh, pertama adalah skinship yang berlaku di antara watak lelaki dan juga watak perempuan. Dalam novel ini, Lara Alisha digambarkan sebagai seorang yang simple-simple ataupun biasa. Dia tidaklah terlalu Islamik dan tidaklah terlalu bebas. Walau bagaimanapun, dalam novel ini, dia sepertinya tidak menjaga batas pergaulan. Dengan sewenang-wenangnya, dia membenarkan orang memegang tangannya, memegang lengannya dan sebagainya. Malah, bila salah satu watak di dalam novel itu menyuruhnya berpakaian seksi, dia tetap berpakaian seksi. Sedangkan dia sendiri tahu, dia sendiri sedar yang sekiranya ahli keluarganya melihat keadaannya yang berpakaian seksi itu, pasti akan memarahinya, tapi dia still buat juga. Jadi, perkara itu macam mengganggu pembacaan saya juga. Yang kedua adalah POV yang digunakan. Okey, seperti yang saya bagi tahu pada awal video, saya bukanlah penggemar POV 1 atau sudut pandangan pertama. Sepatutnya, bila guna POV 1 tu harus digunakan dari bab yang awal sehingga bab terakhir. Tapi bila saya sedang baca novel tersebut, tiba-tiba ada babak Fazrin dan juga kakaknya tanpa kehadiran Lara Alisha. Maksudnya dia bukan berada dalam POV 1 lagi, tapi POV 3. Saya mula rasa macam, kenapa ada watak Fazrin dan Fazilah punya conversation tanpa Lara Alisha ni? Yang ketiga adalah pencanggahan fakta. Sebenarnya benda ni kecil je, tak bagi impact pun. Tapi bila saya baca, dia minda saya seolah-olah cuba menyamakan atau memadankan situasi dan juga waktu ketika itu. Jadi bila dia tak match, jadi rasa macam terganggu sikit. Contohnya, babak di mana mereka ke Cameron Highland untuk penggambaran. Ada satu ayat di situ di mana bermula jam menunjukkan pukul 2 selepas kami menunaikan solat asar. Jadi masa tu terus fikir, pukul 2 solat asar Cameron. Walau bagaimanapun, dalam novel ni sangat banyak quote yang menarik perhatian saya. Tak kiralah quote tu daripada penulis, pembaca maupun daripada Lara Alisha sendiri. Jadi antara quote yang paling terkesan dalam hati saya adalah, jangan kita terlalu mengharap kesempurnaan jika diri kita sendiri belum tentu sempurna. Apa yang penting adalah keselesaan kita ketika bersama dengan dia. Novel ini konfliknya ringan, jadi sangat sesuai untuk mereka yang tidak mahu bebankan minda mereka dengan konflik yang berat. Pace penceritaan dia agak perlahan. Tambahan pula, dia adalah POV 1. Walaupun begitu,
Cara penulisan Anna Lee yang bersahaja dan santai buatkan kita rasa mahu selak halaman ke seterusnya. Walau bagaimanapun, novel ini tidak berapa sesuai untuk remaja ataupun young adult kerana skinship yang sedikit keterlaluan bagi saya lah. Sekiranya kalian merasakan video ulasan ini bermanfaat untuk pemilihan novel kalian, jangan segan, jangan risau, klik sahaja button share di bawah. Dan sekiranya kalian ingin melihat ulasan-ulasan terdahulu, jangan lupa klik sahaja di sini. Dan yang paling penting, untuk mendapatkan sebarang update channel ini, jangan lupa tekan subscribe. Setelah itu, let's drop everything and start to read.